Bertemu kembali, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan selamat maju jaya kepada Kelab Johor Darul Takzim JDT dan Kedah Darul Aman FC yang akan membuka tirai saingan Liga Malaysia hari ini. Ucapan sama turut diberi kepada semua kelab yang bakal bersaing dalam Liga Super dan Liga Premier musim 2021. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya pada kedua-dua pasukan Kedah dan JDT untuk perlawanan Piala Sultan Ahmad Shah, yakni Piala Sumbangsih yang saya diberitahu akan berlangsung pada 5 bulan Mac yang akan datang ini. Saya juga nak mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pasukan yang akan terlibat dalam Liga Super dan juga Liga Premier yang akan bermula Sabtu ini. Aksi Liga M akan bermula dengan perlawanan sumbangsih antara JDT dengan KDAFC di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri.